国盟总秘书韩刷再度钉指控，国政监巫统主席阿姆扎西与首相安华在第十五届大选后达成合作协议的条件是为扎西解决法庭案件。韩刷昨晚在吉达的一场活动上声称，自己在2020年沙巴选举后就曾接获类似的建议。他解释，国盟与国政最初的协议是让土著团结党哈兹兹出任沙巴首长，但是扎西在最后一分钟改变了主意。Zahid Hamidi, Presiden UMNO tak bersetuju. Kata tadi Mak Madlan kata bersetuju pasal apa? Dia kata nak pusing balik. Pasal apa nak pusing balik? Dia nak Bung Muhtar pula jadi Ketua Menteri. Saya geram. Tunggu pukul 3 pagi. Pukul 6 pagi. Sahabat Zahid Hamidi telefon saya. Ini cerita benar. Dia kata, brother, boleh settle dengan satu syarat. Selesaikan kes Presiden UMNO. Takbir. Adakah yang tu dia mahu? Jadi perjanjian yang diadakan di antara Abang Non dan Zahid adalah kerana Zahid mahu kes dia selesai. 无论如何，哈兹兹最终被委任为沙巴首长，沙巴巫统主席邦莫达则出任第一副首长职位。阿莫扎西目前涉及两个贪腐庭案，他在建私基金案面对47项贪污、失信和洗黑钱控状，总检察署还在考虑是否接受他的陈情，从而同意撤控。阿姆扎西在签证系统案则是面对33项受贿罪，高庭去年5罪释放扎西，控方目前正在上诉。